jelaskan, saya akan jelaskan. Okay, today I'm here to announce that I will be proceeding with legal action against Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob for describing me and my family as anti-Islam. And secondly, I would like to call upon Prime Minister Najib Tun Razak to sack Ismail Sabri Yaakob for lying and continue to lie to avoid responsibilities. And thirdly, I call on the religious Islamic religious authority to reprimand Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob to show that Islam also does not condone his conduct. And I explain shortly. The time given by me to the Agriculture and Agro-based Minister Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob to retract and apologize to me and my family for his false accusation that we are anti-Islam has lapsed. I've instructed my lawyers to proceed with legal action against him. Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob has been reported to say that he would not apologize for his call to the Malays to boycott Chinese businesses in order to lower down the prices of goods, and also for falsely describing me and my family as anti-Islam. I've today brought with me two Malay friends to refute the allegation. One is Yang di-Pertua PAS Kawasan Beruas, Tuan Haji Samad, Abdul Samad bin Naiman, who has been working closely with me in Beruas regard to Malay matters and also this Islamic activities in my area. And also religious teacher, seorang Ustaz Agama, Ustaz Zulkifli bin Hassan, yang juga biasanya bersama saya di kawasan Beruas berkenaan dengan aktiviti-aktiviti dengan orang Melayu dan orang Islam. Mereka akan berikan contoh-contoh memang saya tidak anti-Islam. In his original posting in his Facebook, Dato' Sri Ismail Sabri had lied on two matters. Firstly, that the Old Town coffee chain owned by Old Town Berhad belongs to me and my family, and I have shares in the said company. And secondly, that my family and I are anti-Islam. I've proved a few days ago, I've shown you the search on Old Town Berhad, that I don't own a single share. They are owned by big corporation, including Koperasi Felda, Amanah Raya, there's many bank with RHB nominee, Berhad, all the share brokers, Hong Leong Assurance, lain-lain. Saya satu share pun tak ada. Ini memang terbukti dia ini bohong lah. Saya ada saham. I leave it to Old Town Coffee whether to sue him, to ask people not to patronize Old Town. Memang ini satu fitnah, fitnah orang jangan minum kopi dekat dan makan dekat kedai Old Town by Coffee. Ini satu perkara yang memang kita tak boleh buat sebagai menteri. Sabotage the business of an individual company or individual company. His posting had caused a public outcry, and when he was confronted, he tried to avoid responsibility by telling two further lies. He said that his posting refers to only stubborn Chinese traders. And subsequently, from the Prime Minister office statement, he was quoted as saying he has not targeted any specific place with his social media post. This is a clear lie, as his posting clearly targeted the Chinese traders. His fourth lie is when informed that I have threatened to take legal action against him, he replied that he was not referring to me or my family. I have stated that there is only one DAP Nghe family in whole of Perak, and that is my family. I'm on 3rd of February 2015, where I held a press conference here, challenged him to name another Nghe family that he has known when he made the defamatory statement, but until today, he has not been able to name one. Prime Minister Dato' Sri Najib Tun Razak cannot keep a man proven to be quick to lie in his cabinet, as he will pose a great danger to the nation. The fact that he has withdrawn his posting
an award identifying me and my family as his targets are clear admissions of guilt on his part. His actions clearly prove that his statement against me and my family is untrue. The Islamic authorities will reprimand him for using the Islamic religion to falsely defame me and my family. Dia guna Islam, dia kata saya anti-Islam. Ini tak betul, tak boleh guna agama untuk fitnah orang lain. Ini memang agama, ajaran agama Islam. This is an opportunity for Islamic authority to state clearly that Islam is against defaming others and against lying. It's also an opportunity for the Islamic authorities in our country to refute the accusation of some that they only act against those who are of lesser station in our society. The Islamic authorities can also take this opportunity to emphasize the importance of substantive values taught by Islam, apart from the teaching on the appropriate attire to wear and whether a certain food is halal or otherwise. I'm of the view that substance is equally, if not more important than form. Jadi pertama saya tadi katakan saya akan mengambil tindakan undang-undang terhadap Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob kerana memfitnah saya dan keluarga saya bahawa kami adalah anti-Islam. Dan saya sudah melantik pembawa saya Encik Leong Chok Keng yang akan mengeluarkan surat menuntut beliau menarik balik tuduhan dengan tak berasas itu, memohon maaf dan memberi sedikit ataupun memberi pampasan yang mencukupi kerana dakwaan yang fitnah yang tak betul itu. Yang pentingnya dari segi undang-undang, kami perlu memberikan satu notis secara formal, dan kalau peluang ini tidak lagi di untuk beliau memohon maaf masih tidak digunakan untuk memohon maaf, mahkamah kemudian boleh memberikan kita kata pampasan tauladan ataupun exemplary damage damages or aggravated damages untuk mengajar orang lain supaya kalau kita silap kita mesti mengaku salah dan mohon maaf. Inilah satu nilai yang perlu kita pupuk dalam masyarakat kita. Tapi menteri pun sudah buat salah, tak mengaku. Ini memang satu perkara yang tidak boleh diterima oleh masyarakat kita yang mementingkan nilai-nilai muruni agama dalam masyarakat kita. Kedua, saya tadi katakan Perdana Menteri perlu pelucukan jawatan menteri terhadap perlu pecah Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob kerana dia didapati sudah dua kali dalam dua perkara beliau berbohong dalam posting Facebook dia. Kemudian untuk mengelak tanggungjawab, beliau lagi buat dua lagi perbohongan. Dan selain daripada itu, saya juga ingin tambah bahawa rekod Dato' Sri Ismail Sabri ini sebagai menteri pun tak begitu baik. Selain memang kerana senantiasa berbohong ini merupakan satu perkara yang berbahaya bagi seorang menteri. Kalau dalam kabinet dia pun bohong, apa akan jadi kalau keputusan dibuat untuk negara berasaskan satu pembohongan yang diberikan oleh beliau kepada kabinet. Dan dari rekod yang yang saya ada, mereka sekurang-kurangnya ada empat perkara yang beliau sudah buat tapi sudah menyebabkan kontroversi ataupun mendatangkan perkara yang tidak baik kepada rakyat. Kita kalau masih ingat, semasa beliau adalah menteri Domestic Trade, Cooperative and Consumerism, masa dia menteri perdagangan dalam negeri dan koperasi, dan juga menteri consumer pengguna, beliau telah memaksa semua semua nelayan-nelayan memberi kotak plastik untuk simpan ikan, ingat tak?
ini Islam menyebabkan kos tinggi kepada nelayan-nelayan. Akhirnya harga laut, terutama ikan dan tangkapan laut naik mendadak. Akhirnya siapa yang dapat, dia bukan nak tolong nelayan, dia pada hemat banyak orang, dia mendatangkan keuntungan kepada mereka yang menjual kotak-kotak plastik itu. Yang kedua, lagi satu perkara yang menyebabkan orang ramai marah ialah apabila dia menteri-menteri domestic trade ini, dia memberi notis yang singkat untuk semua operator bas sekolah supaya membeli bas baru. Oh, tapi kerana bantahan yang kuat daripada semua operator bas, akhirnya keputusan beliau itu terpaksa ditarik balik. Tapi yang penting ya, dia tidak meneliti sesuatu isu dengan teliti. Apakah akibat kalau beliau membuat sesuatu keputusan? Adakah ia membebankan murid-murid yang pergi sekolah yang terpaksa menanggung kos tinggi kerana semua pengusaha-pengusaha bas sekolah terpaksa membeli bas-bas baru yang memang mahal? Dan ataupun adakah pengusaha-pengusaha bas sekolah ini mampu membeli bas baru? Jadi langsung tak dipertimbangkan ia buat keputusan. Dan sebagai menteri pertanian sekarang ini, saya baru baca dalam surat khabar Sing Chiu hari ini, muka surat 11, bahawa the Kedah Royal Council, majlis diraja Kedah hari ini sudah buat keputusan melapor kepada MACC ataupun majlis SPRM, sorry, dalam bahasa Melayu SPRM, kerana dikatakan terdapat unsur-unsur salah guna kuasa dan juga rasuah terhadap Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkenaan dengan isu beras ST15. Kita tahu isu beras ini menjadi satu masalah sekarang, dan Kedah Royal Council ini sudah hendak membuat laporan kepada MACC terhadap beliau. Dan dua hari yang lepas saya terdengar, terdapat dalam TV 1 wawancara dengan Dato' Sri Ismail Sabri ini untuk pandangan beliau bagaimana menyelesaikan isu orang tengah ini. Saya terperanjat dengan cara beliau memberi kita kata solution ataupun cara menyelesaikan dia. Dia kata boikot semua orang tengah. Dia cara dia boikot. Boikot semua orang tengah. Kemudian dia kata satu-satunya cara menyelesaikan masalah ini dengan secara menyeluruh ialah persatuan peladang mesti menguasai seluruh lingkaran dan juga seluruh network and proses daripada pengeluaran sampai pengeluaran produk yang daripada ladang dan juga daripada laut. We call the from production to manufacturing the end product, sehingga memproses barang-barang ini untuk dijual. Tapi dia, saya dengan cadangan ini, dia menimbulkan lebih banyak masalah. Kalau persatuan peladang menjadi satu-satunya badan untuk membeli barangan daripada nelayan dan petani, ini akan mewujudkan satu keadaan monopoli dan juga akan menyebabkan persatuan peladang ini menjadi satu-satunya orang tengah. Tak ada pilihan lain. Jadi yang sebenarnya masalah ini boleh diselesaikan dengan cara yang senang, iaitu memberi pilihan kepada nelayan-nelayan dan petani-petani menjualkan barangan kepada lebih banyak orang. Kita mesti memberi lebih banyak option. Mungkin persatuan peladang boleh menjadi satu daripada mereka yang membeli barangan daripada petani-petani dan nelayan-nelayan untuk memberikan harga yang lebih baik kepada mereka. Dan selain daripada orang-orang tengah lain yang hendak menawarkan
harga untuk membeli barangan mereka. Jadi beliau juga tak nampak bahawa kalau dicadangkan Persatuan Pengguna Layan ini menguasai semua rangkaian dan juga membina kilang-kilang, ia menimbulkan banyak masalah lain ataupun isu-isu lain berkenaan dengan orang yang sesuai ke atau sesuai untuk mengendalikan cadangan ini dan juga menjualkan barangan yang dibeli berkenaan dengan kewangan dan juga tanah yang begitu besar untuk untuk memastikan Persatuan Nelayan ini menguasai seluruh sistem daripada production hingga ke manufacturing. Jadi sepagi saya boleh katakan saya bersamakan cadangan dia seperti berikut. Dia bawa cadangannya, kalau anda tidak mau seorang kedai runcit mendapat untung berapa sen kerana menjual gula-gula kepada kita, kita mohon cara untuk selesaikan masalah ini ialah untuk membina satu kilang buat gula-gula. You faham maksudnya? It's a small problem. Tapi cadangan dia mewujudkan sesuatu yang mungkin menimbulkan lebih banyak isu. Jadi isunya simple, seperti saya katakan, bagi hak untuk nelayan dan petani dapat pendapatan yang lebih tinggi adalah bagi mereka lebih peluang ataupun lebih banyak alternatif untuk menjual barangan mereka. Jadi sebab itu dalam empat perkara ini saya pun rasa dia tidak tadbir dengan baik dan tidak ada sebab kenapa Perdana Menteri mesti terus menyimpan beliau sebagai seorang menteri. Terakhir tadi saya katakan bahawa mungkin ini satu peluang bagi bagi authority ataupun bagi pihak berkuasa agama Islam di Malaysia ini untuk mengeluarkan satu kita kata kenyataan bahawa adalah salah untuk sewenang-wenangnya menuduh orang lain tanpa sebab bahawa orang itu adalah anti-Islam. Ini satu fitnah dan memang Islam Islam ini memang tidak membenarkan fitnah dan juga pembohongan. Dan seperti yang saya katakan tadi bahawa oleh tindakan beliau menurunkan posting dia daripada Facebook dan juga keenggangan bahawa tuduhan dia adalah terhadap saya dan keluarga saya, menunjukkan tindakannya, menunjukkan dia beliau memang bersalah dalam hal ini dan adalah penting authority ataupun pihak berkuasa agama Islam kali ini memberi peringatan kepada beliau bahawa ini tidak boleh sewenang-wenang dilakukan kerana ini mencemar nama baik agama Islam. Dan juga ini satu peluang untuk pihak berkuasa Islam menunjukkan untuk menunjukkan bahawa dakwaan segelintir orang bahawa pihak berkuasa agama Islam ini hanya bertindak terhadap mereka yang tidak ada kedudukan dalam masyarakat itu tidak benar. Dalam jadi kalau orang yang berkedudukan tinggi, terutamanya menteri berbuat salah pun mesti ditegur. Dan terutamanya saya difahamkan agama Islam pun mengajar bahawa mereka yang mempunyai jawatan tinggi haruslah bertanggungjawab dengan baik dan melaksanakan dia dengan jujur dan baik. Jadi dan juga menekankan bahawa Islam ini juga menekankan nilai-nilai substantif seperti tak boleh kita kata fitnah, tak boleh berbohong. Itu juga penting selain daripada mengajar kita bagaimana cara memakai pakaian dan apakah makanan yang halal atau tidak halal yang boleh atau tidak boleh dimakan. Bagi saya nilai-nilai substantif adalah sama penting kalau tidak lebih penting daripada
perkara-perkara luaran yang memang kita juga perlu ikut seperti yang diajar oleh agama kita. So ya, itulah saja yang saya nak, ada apa-apa nak tanya sebelum saya minta Tuan Haji. Yes, itu Biman, yes. Probably by when? A few working days. Yeah. So that's the very Friday. So this letter of demand that we received from you all, which you found also. Yes. For either letter of demand or letter before action. Saya bagilah, bukan kita mau sama, tapi kalau masih berdegil, tak mau kalau saya salah, tak mau lagi minta maaf, saya terpaksa lah. Bukan saja degil, angkuh dan sombong. Ada perasaan orang kata dia angkuh dan sombong. Tak nak. Kita biasa mengajar anak-anak kita, kalau sudah bersalah, mohon maaf, selesai. I will leave it to my lawyer to advise me. Just 7 or 2, 14 days. 7 or 14 days. Okay, we fix the time. The letter will take, give him another 7 days. 7 days from the, after you send the notice. But we can file the suit anytime. I mean, after 7 days or 10 days. Just give him another last opportunity. 7 days, after the... There's no law on this. It can be 7, 10, 14, but if client says 7, 14. If he doesn't get the money, what would you use to file? You will file a suit against the agency. Defamation? It's a common law, tort of defamation. Law of tort. T-O-R-T. Tort of defamation. It's a cause of action that common law. Actually under the law, there's no fixed amount. But the last round, the court awarded me $200,000 against him 6 times and said, well, wait. But this time, if he refused, I give him opportunity, maybe the court may award assembly rate because he's stubborn. So, if he's stubborn, you show you are not repentant, the court may award more. To teach others that when you are wrong, please apologize. You fix it instead of by law. It's not fixed by law, but by court cases. Since the rules of court were amended in 2012, year 2012, okay. The rules say that we cannot state the amount claim in the statement of claim. So it has to be an amount to be assessed by court. Since the rules were changed, it used to be fashionable to state the amount, but now because of the rules change. So I think it's not advisable to speak up. Kalau tak ada, saya minta YDP PAS, yang dipertua PAS Beruas untuk memberi sedikit pandangan beliau selama ini bekerja sama dengan saya. Jadi Beruas, adakah pernah saya anti Islam? Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua. Pertama sekali, saya bagi pihak Parti Islam Sentiasa PAS kawasan Beruas menolak sepenuhnya unsur tuduhan dan boleh dah diibaratkan sebagai satu fitnah yang melulu kepada ahli parlimen kami yang selama ini saya bertugas dengan beliau dan saya dapati beliau sangat intim dengan masyarakat setempat. Asalkan masyarakat setempat itu status miskin. Miskin, beliau akan turun bersama-sama saya
membantu sekadar yang mampu. Jadi banyaklah jasa-jasa beliau selama beliau memimpin parlimen luas, menjadi ahli parlimen, membantu contohnya bantuan kepada fakir miskin setiap menjelang bulan Ramadan dan berbuka puasa sekali dengan kami di markas untuk bulan Ramadan dan majlis-majlis yang kami anjurkan untuk macam berkhatan beramai-ramai, beliau tak ketinggalan untuk hadir dan memberi sumbangan secara terus kepada peserta-peserta khatan dan ibu bapa beliau lah. Di yang lain-lain tak payahlah saya sebut, dan saya menyimpulkan supaya budaya fitnah-memitnah ini diberhentikan serta-merta lah, sebab saranan-saranan daripada agama pun melarang tegas supaya menuduh orang, melabel orang, memfitnah orang walaupun orang itu bukan seagama dengan kita, sangat-sangat dilarang oleh Islam. Jadi untuk itu marilah kita bersama-sama untuk menghindari masalah tuduh-menuduh dan fitnah-memfitnah ini, sebab bahayanya sangat-sangat besar. Sekarang itulah. Terima kasih. Dari penjelasan tadi, kata saya pergi menolong fakir miskin di kawasan Haji. Ya. Mereka orang Melayu Islam semua terangkum dalam Melayu Islam di dalam bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini kita bagi khusus untuk Melayu saja Islam. Dan bulan-bulan yang lain tak khusus lah, itulah ini itu cerita lain. Ini ceritanya di dalam bulan Ramadan khusus untuk orang bangsa Melayu dan Islam. Maka tertolaklah tuduhan yang mengatakan beliau ini sebagai anti Islam. Sangat kurang. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat pagi. Nah, saya ni sorry ya, ini Ustaz Zulkifli Hasan, dia seorang guru agama. Sepanjang pengalaman saya semasa webbing guest sebagai ahli parlimen Gruas, apa-apa saja program yang dianjurkan, program-program keagamaan yang dianjurkan, selagi mana ada jemputan Dara Ratungge, dia akan hadir. Dan apa-apa sumbangan yang diperlukan, sampai apa kalau masjid ke surau ke atau apa-apa program event agama yang dilaksanakan, kalau minta sumbangan, setakat yang saya tahu tidaklah diabaikan. Yang menjadi masalahnya di Parlimen Luas adalah masjid-masjid yang dikuasai oleh UMNO tidak memohon ataupun tidak menjemput Datuk Ngek datang, maka dibuatlah satu pertuduhan mengatakan Datuk Ngek tidak meraihkan penganut agama Islam, sedangkan mereka yang menolak ataupun tidak menjemput. Maka Datuk Ngek, saya faham, dia pun rasanya faham apabila aktiviti agama ini ada batasan dan had yang tertentu. Sekiranya dijemput, maksudnya dia layak datang dan dia sesuai datang dalam program itu, maka dia hadir. Kalau tak dijemput, nanti kalau dia hadir, nanti jadi satu perkara yang rasa janggal. Sebagai contoh, dulu dikatakan apa, majlis korban, Datuk Ngek pegang-pegang nak sembelih, kan tak betul. Maka tak sesuai untuk dia hadir. Bagi event-event keagamaan, kebanyakannya boleh katakan semua lah, kalau sekiranya dijemput, insyaAllah dia akan datang. Kalau dia minta sumbangan, selama yang saya tahu, dia akan sumbang. Terima kasih. Okay, any question? Kalau tak ada, thank you very much. Terima kasih ya. Okay, thank you very much.